Okay, hai, selamat pagi ya semua ya. Okay, so pagi ni saya continue balik pakai yang treatment lotion tu lah. Okay, tadi okay, ni belum letak apa-apa lagi ya. Okay, so yang ni right, saya cucukkan, saya pakai balik. Sister sapu je eh. Okay, sapu saja macam biasa. Suka hatilah nak macam mana. Okay, sapu. Okay. Dan simple. Memang sangat-sangat senang lah. Okay. Dan terus sis pakai makeup. Okay. Sapu terus pakai makeup. Okay, dah sapu. Memang rasa kulit rasa lembab lah. Okay. Yeah. Sebab sis dah pakai malam tadi. So, pagi ni sis pakai lagi. So, ada rasa smooth. Okay, kulit. Sis letaklah sikit lipstick. Dah. Simple aja dan dah boleh terus pergi kerja. Okay. Alright. So, pagi ni sis akan minum Snowfit lah. Alright. Okay. So, korang semua selamat mencuba dan selamat bekerja. Okay. Bye.